Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Astro Awani. Permohonan peguam Diraja UK wakili Najib diputuskan 21 Julai ini. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini akan memutuskan pada 21 Julai sama ada peguam Diraja QC dibenarkan mewakili Datsri Najib Tun Razak dalam rayuan akhirnya berhubung kes penyelewengan dana RM42 juta membabitkan SRC International Sendirian Berhad. Hakim Datuk Ahmad Kamal Muhammad Syahid menetapkan tarikh tersebut selepas mendengar hujah pendakwaan dan pembelaan berhubung permohonan bekas Perdana Menteri itu untuk membolehkan Jonathan Ledlow dari United Kingdom mewakili beliau. Selain pendakwaan, permohonan Najib dibantah oleh Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam, dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Pada 31 Mei lepas, Najib memfailkan permohonan bagi mendapatkan kebenaran melantik QC untuk membantu beliau berhubung isu kompleks dan persoalan undang-undang dalam rayuan kes SRC di Mahkamah Persekutuan. Pada 29 April lepas, Mahkamah Persekutuan menetapkan 10 hari pada bulan Ogos untuk mendengar rayuan Najib terhadap sabitan dan hukuman penjara bagi kesalahan penyelewengan dana syarikat itu.